Badminton Super Series Terbuka Jepun. Pemain nombor satu dunia Dato' Lee Chong Wei akhirnya membalas dendam kekalahan di dalam Piala Thomas apabila menumpaskan seteru utamanya Lin Dan dalam aksi final petang tadi. Sementara itu, bergun nombor satu dunia Ku Ken Kiat Tan Bun Yong sekali lagi hampa apabila tewas kepada juara dunia Chai Yun Fu Hai Feng dari China. Turun selaku pilihan pertama kejohanan, Lee Chong Wei mahu memastikan gelaran terbuka Jepun menjadi miliknya walaupun sedar Lin Dan bukanlah mudah untuk ditewaskan. Set pertama Chong Wei bermula dengan baik apabila berjaya menyaingi kehebatan Lin Dan dan berjaya mendahului 11-9 pada satu ketika. Perlawanan pertama rancak selepas itu apabila kedua-dua pemain enggan mengaku kalah dan mereka terikat 20 sama sebelum dua mata berturut-turut memastikan Chong Wei menang set pertama 22-20. Lin Dan mengubah corak permainan dalam set kedua dan hasilnya, pemain nombor 5 dunia itu memastikan perlawanan diheret ke game penentuan selepas menang 21-16. Aksi serang menyerang terus ditonjolkan oleh Lin Dan dan Chong Wei dan sekali lagi Chong Wei mendahului pada kedudukan 11-9. Permainan kemas dijaring dan kesilapan demi kesilapan yang dicipta oleh Lin Dan akhirnya menobatkan Chong Wei selaku juara terbuka Jepun dengan kemenangan 21-17 dalam masa sejam 20 minit. Chong Wei membawa pulang $15,000 Amerika selaku juara. Sementara itu, pasangan bergu nombor satu dunia Ku Ken Kiat Tan Bun Yong terus gagal mengatasi juara dunia Chai Yun Fu Hai Feng apabila kecundang dalam perlawanan akhir terbuka Jepun. Bagaimanapun, Ken Kiat Bun Yong beraksi baik pada set pertama apabila mengambil masa kurang 20 minit untuk menang 21-18. Kehebatan pasangan nombor satu dunia itu tidak kekal lama apabila Chai Yun dan Fu Hai Feng kembali mendapat rentak untuk menang 21-14 set kedua sekaligus mengheret perlawanan ke game penentuan. Kebangkitan yang diharap-harapkan oleh pasangan Malaysia gagal menjadi kenyataan apabila Ken Kiat Bun Yong ketinggalan jauh di set ketiga seterusnya tewas 12-21 untuk berikan kejuaraan kepada pasangan nombor satu China itu.